33 pegawai emas menjadi sasaran kontingen Malaysia ke Sukan Para ASEAN APG 2023 di Phnom Penh, Kemboja yang akan bermula pada 3 Jun ini. Kontingen negara akan dibarisi 144 atlet dengan 43% atlet muda membuat penampilan sulung. Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM Dato' Sri Megatdi Shariman berkata sasaran penuh pada edisi kali ini adalah 33 pingat emas, 51 perak dan 58 gangsa. Allah, saya rasa kalau dah masuk putih, not the problem insyaAllah. I think it's very fair. Kami dan juga Persatuan Kebangsaan dan juga MSN, we all believe that this is apa... Yang terbaik. Kalau extra bonus, datanglah ambil gambar banyak-banyak. Dalam 60% of the apa medal comes from athletics dengan swimming. So insyaAllah lubuk kita adalah swimming dengan athletics juga. Tapi tanpa kita tanpa kita lupakan atlet berpasukan pun juga akan insyaAllah akan boleh membawa medal kepada kita. Beliau turut optimis kontingen negara mampu menduduki 4 kedudukan teratas keseluruhan. Biarpun tanpa kehadiran 3 jaguh negara iaitu Datuk Muhammad Latif Romli, Ziad Zulkifli dan Chia Lip Hau. Beliau tetap yakin dengan kemampuan atlet-atlet muda. Kita bagi peluang juga yang lain, atlet baru yang we believe that they also can produce. So that is the chance that we want to give kepada atlet ini. Malaysia akan mengambil bahagian dalam 13 daripada 14 jenis sukan yang dipertandingkan termasuk satu sukan demo iaitu sukan elektronik atau e-sukan. Sementara itu, atlet Bokia Angeline Melissa Lawas dipilih untuk menggalas tugas sebagai pembawa jalur gemilang. Atlet renang Muhammad Nur Saiful Zulkafli pula membaca ikrar mewakili kontingen negara. Majlis penyerahan jalur gemilang kontingen negara itu disempurnakan Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo di Majlis Sukan Negara Bukit Jalil. Turut hadir Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli, Ketua Kontingen ke APG 2023 Shahida Matsyah dan Timbalan Ketua Pengarah Sektor Pembangunan Sukan MSN Suhardi Alias. Menjelang kejohanan Persekutuan Bola Sepak ASEAN AFF bawah 23 tahun Ogos ini, skuad muda kebangsaan diundi bersama pemenang pingat emas Sukan SEA 2023 Indonesia dalam misi memburu kejuaraan sulung mereka. Kejohanan tersebut akan berlangsung di Chonburi, Thailand. Pada majlis undian hari ini, pasukan bimbingan E Ella Varasan turut diundi bersama Timor Leste dalam kumpulan B. Sementara itu, kumpulan A menghimpunkan pasukan tuan rumah Thailand, Kemboja, Brunei dan Myanmar. Sementara kumpulan C dibarisi juara bertahan Vietnam, Filipina dan Laos. Juara setiap kumpulan bersama naib juara terbaik akan layak ke peringkat separuh akhir. Pencapaian terbaik Malaysia dalam sejarah kejohanan adalah tempat keempat pada edisi sulung 2005. Bagi Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, sasaran yang diletakkan bagi anak buah E. Ella Varasan adalah layak sekurang-kurangnya ke separuh akhir. Presidennya, Datuk Hamidin Mohamad Amin, berharap pemain-pemain muda yang akan disenarai dapat memberikan komitmen terbaik. Itu saya ingat kita patut pergi further lah, pergi semifinal ataupun final. Dan kita pun telah meeting dengan Coach Ella dan kali ini dia mesti pastikan pasukan ni untuk mara lebih. Tapi perlu diingat, untuk AFF Under 23 ni, bukan dalam FIFA kalender. Banyak play takkan dapat, dia akan cuba play yang bawah daripada Under 22 yang tidak terlibat dalam Liga Super atau PPL Malaysia masa itu. Bergu wanita utama negara, Perlitan Emtinah Akur. Ekoran terlepas peluang untuk merangkul kejuaraan pertama mereka di laman sendiri. Tahap stamina dan kecergasan menjadi pemisah yang menyaksikan mereka pada aksi final Malaysia Masters 2023 semalam. From this year, there's lots of up and downs. For this tournament, it's a good start for us, but we are not satisfied because I think we could be more better than this. So yeah, as I said, go back analysis from this tournament and come back stronger. Malaysia Masters 2023 merupakan pencapaian terbaik gandingan Perli Tinah tahun ini selepas hanya 3 kali mara ke separuh akhir bermula dengan terbuka India dan Indonesia Masters dan terbuka Jerman.
Sekian Stadium RTM HKIC dan berita perdana. Saya Otto Othman, Masalah Malaysia Medani, tekad perpaduan penuhi harapan.